بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، وما يضلل فلا يهتدي له وليا مرشدا ولا هاديا له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزهرنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام، وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرة. إن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم، وما الله بغافل عما يعملون. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وهو يدعو في دعائه، اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وقال حبيبنا سيدنا محمد صلوات الله سلامه عليه وعلى آله وصحبه، صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته وإن غم فأكمل العدة، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Yang berusaha Tuan Imam dan kekanda saya yang dirahmati Allah, Tuan Taufik kita, Tuan-tuan dari jemaah Muslimin dan Muslimat yang teruskan rahimahkumullah, dan dari jemaah Surah Darussalam sebenarnya bekalan yang dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd. Alhamdulillah ya, pada malam hari ini, malam 29 Syaban 1444 Hijriah bersamaan 21 Mac 2023 Masihi, kita sama-sama pada zahirkan rasa puji dan syukur kita kepada Allah SWT. Ya, kita sekali lagi diberi kesempatan untuk bersama-sama dalam majlis ilmu ini, ya, yang merupakan taman dari taman-taman syukur Allah SWT, Rabbul Mulia dan Jannah. Ya, mudah-mudahan Allah SWT memberi manfaat yang terbaik untuk kita, ya, dengan kehadiran kita dalam majlis ilmu ini. Walaupun pada kuliah kita lalu saya dah nyatakan saya pun tak pasti sama ada bulan ini ada kuliah atau tidak, sebab dah terlalu hampir dengan bulan Ramadan. Namun demikian, alhamdulillah, ya,
kita masih diberi kesempatan untuk berada dalam majlis ilmu ini. Kebetulan malam ini malam akhir kuliah maghrib sebelum ketibaan bulan Ramadan al-Mubarak, kerana madhab majlis cerapan anak bulan Ramadan akan diadakan pada petang besok di sekitar 30 tempat yang terpilih yang diperkenankan oleh Dunia Mulia Majlis Raja-Raja Melayu dan diperkenankan oleh Yang Mulia Seri Baduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Maka besok petang akan diadakan majlis cerapan anak bulan Ramadan, dan mengikut perkiraan falak, satu Ramadan akan bermula pada malam besok. Itu mengikut kiraan falak. Walau bagaimanapun, kita berpegang dengan ayat Al-Quran yang di dalam surah Al-Baqarah, dua ayat selepas ayat yang kita baca tadi. Itu ayat 185 surah Al-Baqarah. Allah Ta'ala berfirman, فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. Siapa di antara kamu yang menjadi saksi akan yang terbitnya ataupun adanya ataupun zahirnya anak bulan Ramadan itu, berkenalah dia berpuasa. Diperkuatkan lagi oleh hadis Nabi SAW yang juga dibaca tadi, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Berpuasalah kamu dengan terlihatnya anak bulan Ramadan, dan berhari raya kamu dengan terlihatnya anak bulan Syawal. Wa in ghamma, sekiranya anak bulan itu tidak kelihatan kerana ditutupi awan atau sebab-sebab yang lain, fa akmilul aidah, maka Nabi kata hendaklah disempurnakan tempoh bulan itu. Jadi 30 lah. Kalau 29, 30. Kalau Syaban, 30 Syaban lah. Kalau Ramadan, 30 Ramadan lah. Jadi ya, cerapan anak bulan itu adalah penentu kepada tarikh bermula di bulan Ramadan dan bulan Syawal. Maka awal-awal lagi kita menetapkan dalam minda kita bahawa bulan Syaban 29, bulan Ramadan pun 29, melainkan setelah dinyatakan sebaliknya. Kita ni dah berpuluh-puluh tahun ya, terikut dengan perkiraan falak Hijri. Bila dalam kalender kata 30, kita pun percaya lah 30 lah, kita puasa 30 lah Syaban. Tak pernah pun berlaku percanggahan ataupun pertembungan. Maka kita ikutlah kan, sehinggalah perkara yang berlaku pada tahun lepas, di mana hari raya ditetapkan awal sehari daripada apa yang terdapat dalam falak Hijri. Jadi ramailah yang terkesan oleh perubahan mengejut itu. Jadi kita tahun ni dan tahun datang buatlah balik macam tahun 70-an, 60-an, 80-an dulu. Mana tunggu anak bulan, jangan tengok pada falak atau tengok pada takbir. Tunggu kalau ada, esok malam kita tarawih. Kalau tak ada, teruskan malam 30 Syaban. Ustaz yang kebetulan gilirannya jatuh malam besok, jalan terus. Ya, tak payah kita tengok falak, oh besok confirm ni. Manah yang pihak yang moderiti pun dengan penuh berkeyakinan mengatakan satu Ramadan jatuh hari Khamis, kerana katanya ketika itu bulan Ramadan sudah ada, anak bulan Ramadan sudah ada, sudah matang, akan kelihatan. Tapi semuanya berkemungkinan dengan izin Allah SWT. Kerana kita dalam keyakinan kita, akidah kita, ya, Allah SWT berfirman, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun, segala-galanya dengan qudrah dan iradah Allah SWT. Wallahu bi kulli syai'in qadir. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah Ta'ala itu atas sesuatu maha berkuasa.